Projek Terminal E Dagang Fasa 1 Bukit Kayu Hitam bakal membuka lembaran baru untuk rakyat negeri Kedah, memandangkan ia adalah yang pertama di Malaysia secara mod jalan darat. Pembangunannya sejajar dengan matlamat kerajaan negeri bagi membangunkan Bukit Kayu Hitam sebagai zon sempadan ekonomi khas. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor berkata pelaburannya dianggarkan berjumlah hampir RM1 bilion yang dapat menjadikan Bukit Kayu Hitam sebagai pusat e-dagang antarabangsa. Fasa 1 dijangka bermula minggu hadapan dan fasa kedua akan bermula secepat mungkin. Jangkaan untuk menyiapkan kesemua fasa adalah 5 tahun. Beliau berucap merasmikan projek Terminal E-Dagang KT Express Logistics Sdn Bhd di Bukit Kayu Hitam. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Muhammad.